Bagilah kenapa? Pergi belanung lah, belanung belah eh. Suluh. Aku pedih lah. Ni guys, nampak tak? Kamera ni lock. Kamera lock sahab. Guys, sahab tu ada kesan cakap. Lebih panjang. Panjang gila. Panjang. Hey. Ada orang, dia ada. Dia cakap. Dia cakap Mirun. Dia cakap telefon. Weh. Panjang bel weh. Dia orang ni. Panjang. Mana? Bawah. Ni. Weh. Ambil garam dulu. Tapi saya apa Miru keluar dulu tak? Miru. Ada. Keluar dulu. Dulu.